السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تا جا هاو الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سدرا أمين الدين Um, mantan lah kot nah, nah. Belum Ketika-ketika okay, Menteri besar okay, Ketika Saudara-saudari yang saya hormati sekalian Saya dalam perjalanan daripada Chua tadi beberapa kali Amin duk suruh nama ni Dah sampai belum? Dah sampai belum? Sahabat-sahabat pimpinan yang berkesempatan bersama-sama pada malam ini Saudara-saudari yang saya hormati sekalian saya jarang saya ingat berceramah atau berkempen di Port Dickson ni ke tak kecuali semasa Dato Sri Anwar dulu uh, bertanding uh, dalam pilihan raya kecil tahun 2019 saya ingat kita jumpa sekali lagi dalam pilihan raya negeri pula dan um, ia sesuatu yang penting walaupun setakat ini tanda-tandanya menunjukkan bahawa kerajaan perpaduan Pakatan Harapan, Barisan Nasional, insya Allah tidak ada masalah lah untuk mengekalkan kerajaan Negeri Sembilan. Tapi kita jangan ambil mudah. Kita jangan ambil mudah kerana kita sedang melalui satu zaman peralihan yang mana emosi dimainkan sehingga dia menutup logik dan kewarasan kita sebab dia soal <coughs> saya demam yang batuk ni tau um kalau hilang suara ni aku balik teruslah kerana kita berdepan dengan lawan kita yang tidak akan berbincang soal kesejahteraan rakyat tak mahu terima soal macam mana cara kita nak menyelesaikan masalah rakyat. Yang penting bagi mereka ialah kuasa atas alasan semata-mata bahawa kerajaan perpaduan yang ada sekarang ini tidak mewakili Melayu. Yang itu yang akan diulang berkali-kali. Saya tak pernah ulas darah-darah sebelum ini dan bila saya berceramah, ini bukan saya berceramah yang dekat Sri Tanjung lah saya berjemaah dekat Facebook lah dekat Twitter lah dekat TikTok lah jadi ramai lagi yang menonton Tak apa tak apa apa tak apa belum hilang suara bila hilang suara saya cari air saya tak pernah ulas belum ini tentang satu-satunya modal kempen perikatan nasional modal kempen perikatan nasional ialah orang Melayu kena bangkit kerana kerajaan perpaduan yang ada ni, Pakatan Harapan, Barisan Nasional, GPS, GRS dan parti-parti lain, ini tidak melambangkan dan mewakili Melayu di negara ini, jadi Melayu telah hilang kuasa. Tambah pula, bila bakal Mursyidul Ampas yang baru, Tun Mahathir pun ulang yang sama. Korang gelap. Jadi sebab itu memang kita ada segelintir daripada rakyat kita yang dia tutup terus sebarang hujah, sebarang perbincangan, dia tak tengok kepada fakta pun, dia tahu bahawa kita mesti bangkit tukar kerajaan ini kerana kita nak kerajaan yang Melayu. Baik Mula eh. Mula-mula sekali, awal-awal sekali saya nak tanya, dari mana dia sakau modal ini yang dia kata kerajaan perpaduan ini tidak mendapat sokongan Melayu. Oleh itu dia tidak mewakili Melayu. Ada orang boleh beritahu tak? Oh, eh. memang lah tak. Kan? Yang, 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 yang kat luar ni, ini yang walaun yang duk komen ni. Tolong komen sikit dari mana korang sakau fakta kata bahawa Berdasarkan keputusan pilihan raya umum yang lepas, kerajaan perpaduan yang ada sekarang ini tidak mendapat sokongan majoriti Melayu dan oleh itu tidak mewakili Melayu. Sebab ini satu je tau modal Perikatan Nasional. Satu ni je. Dia tak erti mengira saudara saudara-saudari Berapa undi Melayu di Semenanjung yang diberikan kepada calon-calon pakatan harapan dalam PRU yang lepas. Oh, Johan Sri Tanjung pun tak ambil tahu ni. 25%. Berapa undi Melayu kepada Barisan Nasional yang diberikan kepada calon-calon Barisan Nasional di semenanjung dalam PRU yang lepas? 29%. Ada negeri yang Pakatan Harapan berada di depan sedikit, ada negeri yang Barisan Nasional berada di depan sedikit. Campur dua-dua, 25% undi Melayu di semenanjung kepada Pakatan Harapan, 29% undi Melayu kepada Barisan Nasional. Cuba kira, 25 campur 29 berapa? 54%. Berapa undi Melayu kepada Perikatan Nasional dalam pilihan raya umum yang lepas? 48%. 48, saya rasa tak sampai. 46, 46%. Ni cuba kira 54 dengan 46 ni yang mana lebih tinggi ni? Tapi masalahlah sebab dalam kepala Muhyiddin Yassin, dia pergi jumpa menghadap yang di Pertuan Agong. Dia tak cukup angka pun, Haji Hadi dah kata cukup jumlah dah. Sebab dia bukan kira-kira sangat pun. Saya tak pernah jawab saudara-saudari. Sebab saya nak tengok sampai mana dia nak main modal perkauman ni. Dan angka 46% Melayu yang didapati oleh Perikatan Nasional itu, angka itu pun diherot ataupun dipengaruhi oleh undi mereka di beberapa negeri je. Negeri-negeri itu adalah negeri Terengganu, negeri Kelantan, negeri Kedah, sebahagian Pulau Pinang dan sebahagian Perak. Dan negeri-negeri ini, salahnya itu sebahagiannya salah Pakatan Harapan jugalah. Kerana kalau di Kelantan dengan Terengganu, Memang pakatan harapan tidak bertapak dengan baik, maka undi Melayu kepada pakatan harapan di Kelantan dengan Terengganu lebih kurang 10%. Kalau di Kedah, di Pulau Pinang dan sebahagian Perak, kalau Kedah undi pakatan harapan dengan undi Barisan Nasional lebih kurang sama banyak undi Melayu. Di Pulau Pinang pun macam itu, di Perak pun macam itu. Jadi undi yang 46% yang dia dapat itu di Semenanjung, ini tak campur lagi undi kepada kerajaan perpaduan daripada Melayu, Bumi Putera, di Sabah, di Sarawak. Jadi kok mananya dia kata, kerajaan perpaduan yang ada sekarang ini tidak melambangkan perwakilan Melayu. Majoriti Melayu dalam pilihan raya umum yang lepas, sebenarnya memberikan undi kepada kerajaan perpaduan yang ada. Sebab itu saya berharap dan yakin sebenarnya dalam pilihan raya negeri-negeri yang ada sekarang paling kurang di negeri-negeri yang kita telah bertapak lama seperti negeri sembilan, Selangor dan Pulau Pinang, saya yakin undi Melayu Kerajaan Perpaduan akan mengatasi undi Melayu daripada Perikatan Nasional insyaAllah. Saya nak tunggu Muhyiddin ke, Haji Hadi ke, Mak Jagan ke. Saya nak tunggu kok mana dia nak pusing ni. Fakta itu jelas. Macam mana kita dapat fakta itu. Dan kenapa saya tak sebut benda ini awal-awal lepas keluar keputusan pilihan raya umum. Sebab kita tunggu keputusan rasmi daripada SPR. Keputusan rasmi daripada SPR memberikan perincian undi mengikut umur dan saluran di seluruh negara. Daripada situ setiap saluran kita tahu berapa peratus pengundi Melayu, berapa Cina, berapa India. Daripada itulah kita boleh kira keseluruhan negara. Berapa peratus kepada Pakatan Harapan undi Melayunya, berapa peratus kepada Barisan Nasional? dan berapa peratus kepada perikatan nasional. Jadi kepada yang muda-muda ni, oi, tengoklah sikit faktanya. Jangan ikut bulat-bulat permainan emosi daripada perikatan nasional sebab kita tahu itu satu-satunya modal politik yang mereka ada sebab dia tak boleh dah bincang benda yang lain. Kalau masuk pilihan raya negeri ni contohnya dia nak berdebat dan berkempen dengan kita Soal kejayaan membangunkan negeri-negeri Dan memberi kesejahteraan kepada rakyat Kita boleh tunjuk Selangor Kita boleh tunjuk Pulau Pinang Dan kita boleh tunjukkan prestasi Saudara Amin dan kerajaan Sejak mengambil alih Daripada syarikat-syarikat kerajaan negeri Yang tak untung Sekarang untung dan bagi sumbangan Kita boleh tunjukkan macam mana negeri sembilan yang peruntukan daripada kerajaan persekutuan lebih rendah daripada Kelantan, rendah daripada Terengganu, rendah daripada Kedah. Tapi hasilnya rakyat di negeri sembilan walaupun taklah sekaya di Pulau Pinang ataupun di Selangor tapi dia jauh lebih kaya daripada Kelantan, Terengganu dan Kedah. <coughs> Kita boleh bandingkan prestasi contohnya. Walaupun di Negeri Sembilan, tidak ada satu pun projek besar kerajaan persekutuan selama ini berbanding dengan Kedah. Di selatan Kedah itu kerajaan persekutuan selama ini telah melaburkan berpuluh-puluh bilion ringgit untuk bawa industri daripada seluruh dunia, industri elektronik pergi ke Kulim. Ah bab lah ni yang mana walaun mana walaunnya. Oh sikit-sikit dia kata, oh Kedah ada prestasi ekspor yang baik. Oh Kedah ekspor begini, sanusi dia ulang inilah. Lain kali nak berdebat, bagilah fakta yang menyeluruh. Sebab hasil ekspor, hasil industri dari Kedah itu bukannya datang daripada kawasan-kawasan yang dibangunkan oleh kerajaan negeri. Ia hasil daripada pelaburan kerajaan persekutuan kerana dalam Kedah itu ada satu kawasan yang diberi tumpuan khusus oleh kerajaan persekutuan yang dipanggil Kulim High Tech Park. Jadi bila ada pelabur daripada luar negara, dia nak masuk ke Malaysia. Dia kata saya nak melabur dalam sektor elektronik. Maka kerajaan persekutuan beritahu sila pergi ke Kedah. Bukan Sanusi. Bayangkan Sanusi tu. Sedara-sedari cuba bayangkan Sanusi pergi jumpa Elon Musk Bayangkan Sanusi nak yakinkan Elon Musk datang Melabur kat Malaysia Ingat boleh tak? Ah, Sanusi Nanti dia komen gigi Elon Musk Macam dia komen gigi saya Jadi kena fikir akal Bayangkan Sanusi nak bawa pelabur-pelabur Setakat ini pelabur yang dia bawa Dah kena tangkap Sedari-sedari Pelabur yang dia bawa dah kena tangkap sebab sekarang ini dia siasat atas kecurian hasil bumi rakyat negeri Kedah sendiri, nadir bumi. Jadi sebab itu, banding negeri sembilan dengan Kedah. Kedah Kerajaan Persekutuan Bino Tapak Estet per Perindustrian Elektronik Modern. Bawa syarikat-syarikat besar, letak dekat situ. Itu pun banding Negeri Sembilan dengan tak ada apa-apa projek persekutuan macam itu pun Negeri Sembilan lebih kaya daripada Kedah saya sendiri. Sebab itu saya kata dan saudara tahu bahawa salah satu sumbangan yang saya boleh buat sebagai Menteri Ekonomi kerana itu menjadi amanah dan tanggungjawab saya menguruskan pembangunan setiap negeri dan wilayah-wilayah daripada perspektif persekutuan. Saya dah maklumkan kepada YB Amin. Malah saya juga maklumkan kepada Yang Tuan sebenarnya. Kita kena perbaiki keadaannya yang mana semua negeri-negeri lain di semenanjung ini semua berada di dalam wilayah koridor pembangunan ekonomi yang dibiayai khusus oleh projek-projek persekutuan. Kelantan, Terengganu, Pahang, Johor, ini dalam wilayah koridor ekonomi timur. Perak, Pulau Pinang, Kedah, Perlis, ini dalam wilayah ekonomi utara. Nogori? Yelek, tak ada. Melaka? Tak ada. Dua negeri ini tak termasuk. Selangor tak apa lah. Selangor dah pun ada enjin pertumbuhan dia sendiri. Sebab itu, saudara-saudari, insyaAllah, kita akan pastikan dalam tahun-tahun yang akan datang, Negeri Sembilan, termasuklah juga Melaka, tidak lagi tertinggal kerana mereka tak masuk dalam koridor-koridor ini. Insya Allah kita usahakan satu pelan pembangunan yang lebih menyeluruh, yang boleh menyatukan sumber dan tumpuan kerajaan persekutuan, diselaraskan pula dengan perancangan daripada kerajaan negeri. Supaya Negeri Sembilan dan Melaka juga insyaAllah berada di dalam keistimewaan-keistimewaan yang sekarang ini ada di Kedah, di Kelantan dan di Terengganu. Baik. Sebab itu saya kata, kalau mereka nak berbincang soal ekonomi, dia tak boleh. Dia nak bincang soal rekod pentadbiran, memang tak boleh. Nah? Sebab kalau selama ini dia boleh kata, macam mana kami nak banding sebab kami tak pernah ada peluang untuk takbir negeri. Sekarang kamu takbir empat negeri dah. Kelantan kamu dah takbir 33 tahun. Terengganu dah takbir tiga penggal. 59 dulu sekali. Kemudian 1999 sekarang 2018. Kedah kamu dah takbir dua kali, dua penggal. Mula-mula masa arwah Ustaz Azizan. Sekarang tebuk atap sanusi takbir tiga tahun. Tapi bila kita tengok rekod nak dibandingkan, walaupun negeri-negeri di bawah pentadbiran PAS ini mendapat keutamaan bahawa 50% daripada peruntukan pembangunan persekutuan mestilah diberi keutamaan kepada negeri-negeri di bawah pentadbiran PAS ni. Perleh, Kelantan, Teranu, Kedah sebab dia negeri-negeri termiskin. Sampai sekarang mereka tak ada yang boleh tunjukkan hasil yang membanggakan. Kelantan kekal sebagai negeri dengan rakyat yang paling miskin. Beza pendapatan purata orang Kelantan dengan orang Selangor, dengan orang Negeri Sembilan, dengan orang Pulau Pinang. Jauh sangat saudara sedari Saya tak payah sebut. Malu. Jadi bila dia tak boleh nak banding soal rekod dan prestasi pentadbiran. Kejayaan-kejayaan dia tak boleh senaraikan. Akhirnya dia main apa? Oh, Amin ni bukan Melayu ni. Amin memang bukan Melayu, dia Jawa. Jawa tak? Oh, dia Jawa. Dia bukan Melayu, dia Jawa. Oh, dia mula main lah. Saya ni nasib baik orang Terengganu. Kau tak dah lama aku kena jadi anak Cina. Dia mula akan timbul bawa dan bila dia tak boleh jawab ni. Kalau tengok jemaah menteri... ...daripada 25 orang menteri... ...berapa kita ada menteri sekarang? Dalam 27. 27 orang menteri. 27 orang menteri... ...bukan Melayunya... ...lebih kurang 6 orang. Itu pun dia kata... ...dia tak reti kira... ...20 orang Melayu Islam... ...lawan dengan 6-7 orang yang bukan Melayu... ...DAP ada 4... ...kemudian... Itulah kan, DP ada empat, PKR ada satu, lima Kemudian uh, Sarawak ada tiga Yang bukan Islam, lapan Maksudnya, lapan orang Bukan Islam, sembilan belas orang Melayu Islam, termasuklah Jawa Semua itulah Itu pun dia kata, tak Ini bukan kerajaan Melayu Islam ni Sebab apa? Sebab yang empat orang tu sebenarnya boleh Kawal semua yang sembilan belas orang saya kalau nak ikut fit dah, kalau nak berlawan, saya dengan look sama umur. Tapi kalau tengok fitness, saya rasa menang saya kalau bertumbuk dengan dia. Macam mana dia boleh fikir empat orang daripada DAP ni boleh mengalahkan semua orang, 19 yang Melayu. Sebabnya, macam saya sebut, dia dah tak ada modal lain untuk dia berkempen selain daripada bermain emosi. Baik, eh? Sebab itu sejak kerajaan perpaduan mengambil alih Disember 2022 mereka terus main emosi. perkara pertama yang dia main ialah oh harga barang naik harga barang naik oh kami dah seksa sangat ni kami dah seksa sangat ni. Saya tak adalah kata keadaan dia baik seperti yang kita nak sekarang. Banyak lagi perkara yang perlu dibuat untuk menaik tarafkan kehidupan rakyat. Saya baru tengok contohnya statistik gaji terbaru. Rakyat kita sebahagian besarnya gaji di bawah 2600 ringgit. 50% daripada rakyat kita ni gaji di bawah 2600 ringgit. Memanglah kalau gaji 2600 ringgit sebulan memanglah susah. Kita tak macam mereka zaman dia dulu bila harga barang naik mendadak. Tanya timbalan menteri daripada PAS, Ustaz Nik Zawawi. Dia kata harga barang ni sebenarnya bukan masalah pun. Kita tak pernah kata macam itu. Kita memang akui bahawa negara kita mewarisi pelbagai masalah-masalah ekonomi rakyat yang perlu diselesaikan dengan cepat. Eh? Tapi... Dia dah ulang berkali-kali ni. Harga barang naik, hidup susah, hidup susah, hidup susah. Sampai dia lupa sebenarnya. Dalam 3-4 tahun, daripada sekarang ke 3-4 tahun lepas. Ni semua yang ada di hadapan saya yang menonton. Sebenarnya bilakah masa yang hidup kita paling susah sekali? Masa zaman Muhyiddin, saudara saya. Masa zaman kita kena kurung, masa zaman mereka yang berniaga kecil dan sebahagian besar daripada rakyat kita ini peniaga-peniaga kecil. Peniaga-peniaga kecil yang tak dapat berniaga terpaksa tutup gerai, tak ada wang untuk makan sehingga naikkan bendera putih. Itu tak campur lagi dengan kesengsaraan kita apabila kita kehilangan kaum keluarga kita. Dia ingat kita lupa sebenarnya. Tapi dia yakin bahawa kalau dia terus bermain emosi seperti mana mereka main emosi Melayu ini makin lemah kerajaan perpaduan ini tidak melambangkan Melayu maka dia yakin kononnya rakyat akan percaya bulat-bulat sebab itu dia dah ulang harga barang naik harga barang naik harga barang naik harga barang naik baik ya eh? Macam mana sebenarnya kerajaan mengambil tahu dan memantau harga barang Jabatan Statistik yang mengira kenaikan harga barang tiap-tiap bulan ini ada beribu-ribu orang di seluruh negara yang mengutip harga barang tiap-tiap hari. Benda ini bukan dibuat zaman kerajaan perpaduan pun, benda ini dibuat daripada zaman 1960-an. Masa dia jadi kerajaan pun macam itu je. Macam itulah harga barang dikutip. Beza dia apa dia? Sekarang ini bila inflasi turun, sejak kita ambil alih sehingga ke paras paling rendah dalam tempoh 12 bulan, dia jawab apa tu? Ah, ini angka inflasi ni tak betul ni, sebenarnya tak melambangkan keadaan di bawah sebab saya pergi beli barang masih lagi mahal. Eh zaman dia dulu boleh pula pakai angka inflasi Jabatan Statistik. Mari zaman orang oleh sebab harga barang sebenarnya, inflasi itu telah turun daripada zaman memuncak zaman dia dalam tempoh kita ambil alih ke paras 2.4% dalam bulan Jun. Tiba-tiba dia tak boleh kona, dia kata angka ni tak boleh pakai. Sebab hakikatnya, kos sara hidup ini terdiri daripada dua komponen. Satu ialah kenaikan harga barang. Semua kita tahu. Satu lagi ialah komponen gaji dan pendapatan. Orang kaya, kalau gaji dia RM20,000 sebulan, naik ayam RM1 pun, dia tak terkesan kepada dia. Isu kita ialah dalam keadaan harga naik, gaji pun tak naik. Itu masalah dia. Sebab itu bila kita ambil alih, orang tanya saya, apa kamu buat untuk menangani kos sara hidup sebagai menteri ekonomi? Pertama saya kata, keutamaan kita ialah kita mesti menghentikan kenaikan harga barang mendadak. Macam mana kita tahu kenaikan harga barang mendadak? Kerana kita mewarisinya itu daripada perikatan nasional. Harga barang yang ada sekarang Yang semua orang duk mengeluh kononnya ini Sebenarnya puncanya datang daripada pentadbiran mana? Bukan kita Daripada Perikatan Nasional Dalam tempoh 4 bulan Inflasi naik mendadak Dan kita semua tahu Bila inflasi naik Itu melambangkan harga barang naik Dan bila harga barang naik Dia tak turun dah sering -sering. Dia kekal di situ sebab itu keutamaan mana-mana kerajaan ialah memastikan bahawa ada kestabilan harga. Harga boleh naik. Sebab kalau harga tak naik, mampu peniaga. Dia nak makan apa? Memanglah harga akan naik. Tetapi harga itu perlu naik secara berpada-pada dan tidak meningkat dengan cepat supaya juga gaji yang naik itu boleh menangani kenaikan harga barang yang berlaku dari setahun ke setahun. Sebab itu, kalau tanya pakar-pakar ekonomi, mereka ada satu sasaran angka inflasi yang perlu dicapai. Kalau di Amerika Syarikat, sasaran dia sekitar 2 ke 3 peratus. Kita, kita rasa kalau inflasi 2 ke 3 peratus itu, 2 ke 2.5 peratus, kita rasa itu adalah paras harga yang stabil. Baik ya? Eh? Zaman Perikatan Nasional dulu berapa inflasi yang menyebabkan harga barang diwariskan kepada rakyat pada kadar yang tinggi sekarang ni? 4.8 peratus kalau inflasi keseluruhan 4.8% oleh kerana angka inflasi ini adalah angka induk yang menggarapkan kenaikan-kenaikan harga mengikut jenis-jenis perbelanjaan. Dalam itu ada bakul makanan, dalam itu ada bakul minyak, dalam itu ada bakul elektrik, dalam itu ada perbelanjaan pakaian, dalam itu ada perbelanjaan perubatan, telekomunikasi dan sebagainya. Masing-masing tiap-tiap bulan kita tengok berapa setiap satu. Kita campur ada cara dia. Jadi bila 4.8% itu saudara-saudari tahu. Maksudnya kenaikan harga makanan masa itu telah mencecah 10% lebih. Sebab itu orang rasa harga barang mahal. Sebab yang orang biasa ini paling banyak dia beli barang ialah barang makanan. Dan tambah pula Barang makanan ini pula ada dua jenis yang orang beli. Satu bahan makanan mentah yang dibawa balik ke rumah. Satu lagi ialah makanan yang telah siap dimasak dan makan di rumah atau makan di restoran. Kalau macam zaman PN dulu, bila inflasi itu 4.8%, itu adalah bermakna harga bahan mentah naik tiap-tiap bulan 10% harga bahan makanan yang telah dimasak lagi tinggi 12 13%. Sebab itu orang mengeluh kenapa ni kopi ais naiklah itu naik naik zaman bila zaman dia astagfirullah. Sekarang ini selepas hampir 8 lah, kita telah berjaya menurunkan inflasi itu ke paras yang stabil 2.4%. 2.4% inflasi keseluruhan bermakna kenaikan harga bahan mentah ialah sekitar 4% berbanding zaman dia setahun lepas lebih kurang 12% 10%. Harga bahan makanan yang telah dimasak untuk bawa balik kadar kenaikan sekarang sekitar 5% berbanding zaman dia 12%. Jadi kod mananya sebenarnya harga barang naik? Kau mana yang dia kata, oh makin teruk, makin teruk. Sebab itu saya kata kepada pengundi-pengundi yang walaun tu ikut suka dia lah. Dia nak gali lubang terjun, biarkan dia. Tapi yang rakyat biasa atas pagar, kita perlulah membuat pilihan berdasarkan fakta-fakta ini. Dan fakta ini yang sampai sekarang, pakar-pakar ekonomi mereka. Mana Razi Jidin? Mana ahli parlimen bacok? Apa nama dia? Aku pun tak tahu. Cerdik sangat. Ha. Cair, Sulaiman. Mana mamat yang nak cetak uang tu? Ni, ni, ni. Mamat-mamat yang konon hebat-hebat pemikir-pemikir ekonomi. Mana Muhyiddin Yassin? Sampai sekarang, seorang pun tak berani melawan dan menafikan bahawa kerajaan perpaduan telah berjaya menurunkan inflasi dan menstabilkan harga dalam tempoh 7-8 bulan kita mengambil alih. Sebab dia memang tak boleh. Ha? ayah ya, ah, ya, ya muhyiddin Mungkin dia belayam. dibelayamlah. Okay. Mungkin dia sibuk belayam sekarang, dia tak ada masa nak ambil kira pasal inflasi, baik eh. Jadi itu komponen yang pertama. Sekarang kita tahu bahawa harga barang sekarang ini terkawal. Ada naik tapi terkawal tak sama macam zaman dia dulu yang naik mencana. Apa lagi komponen yang sedang diusahakan oleh kerajaan perpaduan untuk meringankan beban kos sehari hidup rakyat? Sebab itu kita usahakan untuk kita melipat gandakan penglibatan rakyat dalam industri tani moden. Kerana salah satu sebab kenapa harga masih belum turun untuk beberapa perkara. Sayur dah turun lebih kurang. Eh? Tapi salah satu sebabnya ialah kerana bekalan itu masih lagi belum mencukupi. Kalaupun bekalan itu ada, dia jauh. Contoh yang paling baik orang negori ni. Tanah banyak orang bertani, ada hasil pertanian yang boleh dibanggakan. Tapi dia tanam kat sini, dia pergi jual dekat Pasar Borong Selayang. Lepas tu orang Nogori, orang Seromban juga lah pergi ke Pasar Borong Selayang. Bawa balik ke Nogori Sembilan, jual balik. Ha, ha, boleh tak? Jadi mestilah mahal. Minyak hantar ke Pasar Borong Selayang. Lepas tu, bawa kereta, bayar minyak lagi. Daripada minyak tu, bawa turun ke sini. Sebab itu, kita kena lipat gandakan infrastruktur dan kemudahan-kemudahan pertanian moden supaya ada di seberapa banyak kawasan di seluruh negara. Sebab itu saya dok sibuk tentang inisiatif pendapatan rakyat, pendapatan rakyat, dia orang perlilah, eh kau ni menteri ekonomi ke menteri pertanian, Bahlul. Kau tak tahu ke untuk menurunkan harga barang kita kena tambah bekalan. Zaman kamu tak buat langsung sebab tak seksi. Tak menarik. Nampak macam payahnya lah untuk kita menggembeling semua tenaga untuk orang bertanam. Untuk kita pastikan graduan anak muda ada kerja sebagai petani moden dengan gaji 2000-3000 sebulan. Dia tak nak buat, susah. Sekarang bila kita buat, dia kata, eh kamu ni menteri apa? Ah, itulah kerja menteri ekonomi, Bahlul. Untuk menurunkan harga, kita kena tambah bekalan. Bekalan makanan ni kau ingat boleh petik lalang kat tepi jalan ke? Ha, kalau berani, kita tunggu ayam-ayam Muhyiddin Yassin bertelur. Ha, kan? Cara dia cakap tu macam mudah. Tak apalah bagus. Sekarang kita tunggu. Kita tunggu sampai bila bila lagi dia nak mula ada ladang ayam yang besar. Cuba kita tanam satu tanaman kontan lah. Katakan timun. Timun paling cepat pun 2-3 bulan sehari Dia kena sediakan tapak, kena bina, kena letak para, kena letak polybag. Dan sekarang ini untuk pastikan pertanian itu moden supaya anak-anak muda kita boleh bertani dan dia rasa kerja itu sama macam kerja sebagai engineer. Dia kena dalam infrastruktur yang bagus, macam masuk rumah hijau, cantik. Itu ambil masa 1-2 bulan. Lepas tu tanam benih. Lepas tu kita tunggu dia besar. Lepas tu kita petik. Dia akan ambil masa 2-3 bulan. Sekarang ini, sejak kita lancarkan akhir Februari. Maksudnya March, April, Mei, Jun, Julai. 5 bulan sedari-sedari, kerajaan perpaduan telah berjaya memulakan Tapak-tapak pertanian moden ini di seribu ekar di seluruh negara. Peserta kita bagi satu ekar tu empat orang. Setiap seorang itu dapat plot suku ekar-suku ekar semua dah disediakan untuk dia. Dia kena jaga, dia kena kemudian hasil itu dikongsi hasilnya dengan syarikat operator dan juga dia sebagai peserta. Kalau dalam tempoh lima bulan, kita dah berjaya cari tanah, buka di seribu eka, kalaupun kamu tak sempat buat dululah, janganlah perlekehkan kerja orang. Sebab itu saya kata, untuk menangani kos-kos sara hidup ini, dia ada komponen-komponen dia. Jadi, inflasi terkawal. Kita sekarang sedang tambah dan akan terus tambah kapasiti pengeluaran makanan setempat. Supaya ada anak muda yang bekerja kat situ dia tak payah pergi ke bandar, kemudian orang Nogori pula tak payah pergi ke pasar borong Selayang untuk dapat beli sayur banyak-banyak, dia ada kawasan setempat dia. Sebab itu, satu lagi komponen terakhir yang kita akan tumpukan ialah untuk menaikkan gaji pekerja-pekerja saya sebut tadi gaji pekerja kat Malaysia ni adalah memang menyedihkan. Orang tanya saya, ni apa kena mena pasal gaji ni? Ini bukan kerja Menteri Ekonomi. Bahlul. Kalau gaji, gaji itulah yang orang berbelanja. Lagi tinggi gaji, lagi kuat dia berbelanja. Lagi kuat dia berbelanja, lagi naik ekonomi. Kod mananya yang bukan kerja Menteri Ekonomi? Bezanya Menteri Ekonomi sebelum ini, kawan baik saya, Azmin Ali. Dia sama ada tak faham ataupun dia penakut pengecut tak nak buat. Mungkin dia tak nampak lah kot kabur kan. Bukan saya kata ni, siapa kata ni kat bawah ni? Nak saman Minda tu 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 tu. Tu pakai baju hitam all black tu. So, ha. Beza dia sebab sebelum ini tidak pernah ada kerajaan persekutuan yang mengambil pendirian bahawa kerajaan mesti mengambil dasar menaikkan gaji rakyat. Tu je beza dia. Sebab itu bila kita nak buat, memang ini kerja Menteri Ekonomi saudara-saudari. Kalau saudara-saudari yang pernah ingat ceramah terakhir saya sebelum pilihan raya umum yang lepas, sebelum hari mengundi, saya pernah sebut. Saya kalau saya berjaya lakukan satu benda saja saya rasa saya dah lega dan saya boleh bersara dengan aman. Misi saya ialah untuk menaikkan gaji rakyat. Sebab kita berpuluh tahun tak naik gaji. Hasil daripada tak naik gaji inilah, maka sebab itulah harga barang naik sikit, kita terkesan. Nak beli rumah, kita terkesan. Nak beli kereta, semua terkesan. Anak sakit terkesan. Sebab gaji tak naik. Selama ini, pencen lagi lah tak naik. Selama ini soal gaji ini, kerajaan Perdana Menteri yang ada sebelum ini, gah projek besar, hebat, habis bilion sana, bilion sini. Gaji tak ada orang yang berani kata kepada tokek-tokek besar ini bahawa sudah sampai masanya bagi setiap RM100 hasil yang kamu dapat daripada pekerja-pekerja kamu, paling kurang RM40 mesti pergi kepada pekerja. Sekarang saudara-saudari tahu berapa? Bagi setiap seratus ringgit hasil daripada ekonomi kita yang pergi kepada rakyat hanyalah sekitar tiga puluh ringgit. Jadi ekonomi berkembang macam mana pun, hebat macam mana pun, yang kaya makin kaya. Yang toke makin toke. Yang bawa tu makin miskin macam tu lah. Sebab itu soal menaikkan gaji melalui satu dasar kerajaan adalah perkara yang paling penting yang Menteri Ekonomi kena buat sedari-sedari. Dan saya tahu memang Menteri-Menteri sebelum saya, kerajaan sebelum ini tak berani sentuh sebab dia bukan benda yang mudah bergaduh dengan semua orang. Tapi sebab itulah juga saya jadi Menteri Ekonomi. Saya memang suka bergaduh dengan semua orang. Jadi insyaAllah sedari-sedari. 7 hari bulan Ogos itu tarikh penting untuk saya dan juga kementerian saya kerana kita akan bentangkan cadangan gaji progresif kepada kerajaan dan insya-Allah saya berdoa ia akan diluluskan dan bila ia diluluskan ia akan memulakan sejarah baru negara kita yang kita akan mula melihat gaji rakyat naik dari satu tahun ke satu tahun dengan cara itulah insya-Allah 4 5 tahun lagi tak payah tunggu Muhidin pelihara ayam, insya-Allah kalau harga ayam naik sikit pun insya-Allah rakyat kita boleh menangani kenaikan kos sehari hidup itu. Ya. Jadi orang tanya saya, apa kamu buat 7 bulan? Memang saya ada pilihan. Saya boleh buat seperti menteri-menteri sebelum ini tujuh bulan pertama nampak gah dengan tokek besar sana, kiri kanan sebut projek tinggi-tinggi besar-besar tapi saya juga tahu bahawa itu tak bagi lapor kepada rakyat negara kita ni boleh bangga macam-macam bilion-bilion tapi akhirnya rakyat makin susah dan makin susah sebab itu tumpuan kita tumpuan perancangan ekonomi kerajaan perpaduan yang awal-awal ialah rakyat biasa sebab itu Datuk Seri Anwar awal-awal menetapkan kita mesti menoktahkan kemiskinan. Allah Ya Datuk Seri Salahuddin, tumpuan dia ialah menurunkan harga makanan melalui menu rahmah. Orang kaya-kaya dalam Perikatan Nasional. Haji Hadi dia tahu apa gaji dia RM80,000 sebulan memancing ikan. Dia bukan faham pun harga RM5, RM6 ni. Tak pernah ada masalah lah untuk dia. Tak pergi parlimen pun gaji 80 ribu sebulan sebelum ini. Sebab itu tumpuan kita ialah kepada orang biasa. Anak-anak yang belajar kat universiti nak makan. Kalau RM10, sehari sekali jadi makan. Sebab itu Allah Yarham Datuk Seri Salahuddin Ayub, dia tumpu kepada soal itu. Saya tumpu basmi kemiskinan, saya tumpu pastikan inflasi juga meredah, saya tumpu untuk hasilkan tapak-tapak supaya kita boleh tambah bekalan makanan. Dan yang terakhir, kita tumpu kepada menaikkan gaji pekerja-pekerja. Dato Seri Anwar, kalau saudara-saudari Hayati, sekarang sibuk merundingkan tentang gaji sektor awam. Abang polis yang ada semua dia. Ha? Mana anda sebelum ini Perdana Menteri sibuk cerita pasal gaji sektor awam? Saya diberi tugas yang satu lagi kenaikan gaji di sektor swasta melalui model gaji progresif. Jadi yang itu insya Allah akan berjalan. Baik eh? Maka sebab itu sekarang, tumpuan kita yang seterusnya ialah kepada sektor-sektor baru yang boleh menjadi enjin menjana ekonomi yang baru. Saya tahu sedari-sedari muka masam sekarang ni sebab bosannya lah cerita pasal ekonomi. Sedari-sedari salah ceramah. Kalau nak dengar lawak bodoh pergi ceramah Sanusi. ceramah Pakatan Harapan kalau ceramah saya dia memang macam kelas ekonomi dia tak malam. Memang bosan tapi penting saudara sendiri. Baik eh. Dia tanya, apa kamu buat sebagai Menteri Ekonomi untuk menaikkan ekonomi Malaysia? Aku dah lati juga cakap sembang kencang. Zaman dia hampir tak buat apa. Cetak duit pun tak dapat. Sekarang sibuk duk tanya orang macam mana orang buat. Kita dah rancang dan sebab itu hari Khamis ini sebelah pagi Datuk Seri Anwar akan lancarkan memperkasa ekonomi madani yang bagi kerangka keseluruhan rancangan kita untuk menggalakkan dan melonjakkan pertumbuhan ekonomi. Saya pula sebelah petangnya akan lancarkan pelan hala tujuh peralihan tenaga negara. Jadi orang tanya, eh kau ni menteri ekonomi ke? Sebab kau tahu, wala on ni dia cari pasal je. Buatlah apa, dia mesti cari pasal. Jadi bila saya tumpu soal peralihan tenaga, orang PD ni tahu ke tidak peralihan tenaga ni apa dia ni? Peralihan tenaga, peralihan tenaga. ha, eh. tak tahu, tak apa. Jangan bimbang Perikatan Nasional pun hampir tak tahu. Peralihan tenaga. Eh? kita nak galakkan pelaburan di Malaysia. Kita nak wujudkan kerja-kerja bernilai tinggi yang upah dan gajinya tinggi. Engineer, engineer, scientist semua kan. Macam mana kita nak buat saudara-saudari? Pernah tanya tak perikatan nasional? Pernah tanya tak masa zaman Azmin, masa zaman diorang ni, apa sebenarnya rancangan mereka untuk menumbuhkan industri-industri baru yang bukan saja boleh menarik pelaburan baru tetapi mewujudkan kerja bergaji tinggi kat Malaysia. Pernah tanya tak? Saya tak tanya sehari sendiri, saya tanya walaun kat luar tu. Ha? Kesian yang kat depan ni memang geleng-geleng-geleng memang. Ha, ini orang pakatan semua ni. Sebenarnya kita tak pernah tahu pun. Saya masuk dalam kerajaan, saya pun baru saya tahu sebenarnya tak tak ada apa, tak ada perancangan. Jadi, amalan biasa kita lah. Kalau kita sakit, demam, ada ya tak? Awal-awal kita buat apa? Kita tanya, kalau doktor pergi jumpa doktor, doktor tanya, you sakit kat mana? Demam berapa? Ukur? Temperature? Kita kena tahu dahulu apa masalahnya. Dan itulah perkara pertama yang kami buat bila kami masuk. Kita ukur dulu sebenarnya apa sebab Pelabur-pelabur sebelum ini tidak mahu masuk ke Malaysia. Baik di pasaran saham kita. Sebab itu kita tengok pasaran saham macam eh, macam kereta zaman dulu. Enjin. Sekejap hidup, sekejap tak hidup. Okey, okey, okey. Okay, okay. okay, okay. Uh, InsyaAllah saya bertahan 10 minit lagi ni. Saya-saya <laughs> tahu sebab apa. Dia mudah je. Tanya pelabur. Tanya semua orang yang pengurus-pengurus dana yang menguruskan trilion ringgit dana. Kenapa dia tak nak letak duit dia kat Malaysia? Jawapan dia mudah. Eh? Cuba kita fikir. Kan? Apa sebenarnya industri-industri yang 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 kita ada syarikat banyak-banyak ni, apa sebenarnya yang menawarkan pulangan yang lebih tinggi? Kita pun kata, Ah kita ada ladang kelapa sawit, perindustrian kelapa sawit yang bagus. Dia kata kalau kami nak ladang kelapa sawit dalam sektor peladangan, baik kami pergi Indonesia. Indonesia jauh lagi besar. Dia mengawal pasaran dunia. Dulu ya lah Malaysia. Masa kami melabur dulu awal-awal dulu okeylah lah Malaysia nombor satu di dunia. Sekarang ni Malaysia kecil. Oh, banding dengan Indonesia. Tanya lagi. Uh, baik. Uh, kita ada sektor pembinaan. Dia kata sektor pembinaan, rumah-rumah pun kamu tak boleh jual banyaknya. No? Bangunan-bangunan kalau setakat di Kuala Lumpur tu, kalau nak beli atau melabur dalam syarikat pembinaan semata-mata, lagi lumayan melabur dekat Vietnam. Vietnam naik tengah naik lagi banyak ni. Singapura tengah naik lagi banyak. Baik melabur dekat Dubai, lagi maju. Tanya lagi jadi, apa lagi kita boleh tawarkan? Uh, katakanlah sektor tenaga, ah, kita ada syarikat-syarikat tenaga. Dia kata korang punya tenaga masih lagi pakai arang batu. Kalau pelabur-pelabur pengurus dana antarabangsa ni, mereka disyaratkan untuk tidak melabur di dalam ekonomi yang ada arang batu. Sebab dia kira tidak membantu perubahan cuaca, menambahkan panas dunia. Jadi pemegang saham dia dekat Amerika, dekat London marah. Kalau nak melabur, melabur dalam syarikat yang tak banyak orang satu. Oh, sudah kita. Sebab itu hakikatnya saudara-saudari, sebelum ini Malaysia tidak berjaya me meyakinkan dan menunjukkan kepada pelabur-pelabur dana antarabangsa ini bahawa kita ada industri berteknologi moden masa depan yang boleh memberi pulangan lebih tinggi daripada kegiatan-kegiatan konvensional -kegiatan tradisi yang kita ada. Jadi apa yang Muhyiddin buat dulu? Hebat dia baca teks. Apa dia tidur? Selain daripada tidur. Apa dia buat? Azmin, Azmin. Saya tengok Azmin ni saya kesian. Sebab apa? Dia sekarang, contohnya, kalau Datuk Seri Anwar ada perjumpaan dulu-dulu kan um, bulan 2 bulan Februari Datuk Seri Anwar umumkan pelaburan daripada Amazon sebanyak 20 bilion. Ada majlis besar semua, gambar semua. Dia pun belakang-belakang dekat Facebook dia, dia pun tulis, dia tunjuk gambar dia pergi ke Amerika Syarikat jumpa Amazon. Konon nak klaim lah tu sebenarnya dia yang buat. Sama juga bila Datuk Seri Anwar ada mencuarat ke dengan Elon Musk, pelabur syarikat besar ni, dia pun tunjuk, ah ni gambar aku dengan dia orang. Sekarang ini bila Perikatan Nasional kita duk tanya dia yang kamu 33 bulan, kalau macam Azmin, kalau macam Razie Jidin, ini bukan saja 33 bulan, 5 tahun dalam kerajaan sebelum ini, apa kamu buat? Dia akan jawab apa? Sebenarnya dulu kami dah fikir tapi kami tak sempat buat. Ha. Dia, dia sama kalau dengan pelabur-pelabur besar, dia kata sebenarnya dulu saya lah yang jumpa dia. Tapi, yalah tak sempat. Tanda tangan, sekarang ini masa kerajaan perpaduan lah benda itu berlaku. Macam tu serupa lah saya boleh kata tu ada dulu ada girlfriend cantik dulu saya pernah mengorat tapi tak dapat. Dia kahwin orang lain aku duduk simbuk gila talak tunjuk Sedari-sedari hakikatnya mereka tak pernah ada idea. Sebab itu hari Khamis ini bila pagi Datuk Seri Anwar lancarkan kerangka ekonomi madani dan petang insya-Allah saya lancarkan pelan hala tuju peralihan ekonomi, peralihan tenaga. Ini adalah satu lonjakan utama untuk menunjukkan dan menghantar isyarat kepada dunia dan isyarat itu telah pun disambut setakat ini bahawa Malaysia akan menjadi peneraju industri hijau yang nombor satu di rantau ini. Kita sudah dapatkan pelaburan 25 bilion ringgit. Zaman dia dulu pernah dengar tak ada pelaburan sampai projek-projek sampai 25 bilion. Dia tak ada, dia kerja belanja duit dah. Bilion sana bilion juga tapi bilion sakau. Belanja. 25 bilion yang terdiri daripada 10 projek rintis bertaraf nasional yang sekarang ini kita sudah mula tengok ada sambutan yang baik daripada pelabur-pelabur sebab dia menjawab persoalan pelabur. Kalau kamu nak suruh aku letak duit dekat negara kamu, sektor mana yang menjanjikan masa depan kandungan teknologi dan pulangan? Sebab itu kita jawab, sektor peralihan tenaga. Sebab Malaysia ini ada potensi yang cukup baik. Secara geografinya, kita berada di tengah-tengah rantau Asia Tenggara. Di sebelah utara, di Laos, di Kemboja, mereka ada potensi hidroelektrik yang besar. Di sebelah selatan, termasuk Malaysia, Singapura dan sebahagian Indonesia, ada permintaan terhadap tenaga boleh baru ataupun renewable energy yang tinggi tapi kalau tak melalui Malaysia maka dia tak boleh beli daripada Cambodia daripada Myanmar daripada Laos sebab itu kita berada paling depan sekali untuk kita menjadi pemimpin peneraju industri ini dan industri tenaga boleh baru atau peralihan tenaga Mengikut rekod pelaburan seluruh dunia, industri yang paling banyak mendapat pelaburan dalam tempoh dua tahun yang lepas adalah industri tenaga boleh bau. Jadi sekarang bila Malaysia dah ada, kita dah ada rancangan yang jelas, kita bermula dengan 10 projek skala nasional, harga 25 bilion pelaburan yang diperlukan, maka pelabur-pelabur akan kata, baik, aku berminat kerana projek ini akan hasilkan kerja macam ini akan menghubungkan negara-negara tiba-tiba barulah Malaysia insya-Allah saudara-saudari akan mendapat perhatian pelabur-pelabur balik insya-Allah sebab itu, kalau tak percaya cakap saya, saya tak tahulah orang PD ni jenis main saham ke tidak. Sedara-sedari boleh tengok pasaran saham. Jangan tengok yang duk naik seminggu ni, tapi tengok kepada saham-saham syarikat-syarikat yang terbabit dengan penjanaan tenaga boleh baru sejak dua bulan yang lepas. Syarikat-syarikat ini telah melalui kenaikan harga saham yang berterusan selama dua bulan berturut-turut. Termasuklah tenaga nasional, saudara-saudara. Dan oleh kerana syarikat-syarikat ini akan mendapat laba, mereka akan mendapat pelaburan, itu akan membantu keseluruhan ekonomi kita bermula dengan pasaran saham insya-Allah dan itu juga akan membantu kita mengukuhkan mata wang kita dalam tempoh 4 5 bulan yang akan datang. Jadi sekarang pukul 12 cukup-cukup Saya nak tutup begini. Kita kena berhenti daripada politik emosi sanusi. Kalau ikut sanusi, semua ni mudah. Oh, Kedah ini kaya raya. Kita boleh jadi negara negeri dengan kekayaan 43 trilion ringgit. Orang Kedah yang sokong PN ya, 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 ya. Balik makan macam tu juga, miskin macam tu juga. Bila orang, dia tak boleh jawab macam mana dia ada rancangan semua, dia akan kata, oh kita akan bina lapangan terbang kargo. Tapi kerajaan persekutuan tak bagi buat dia tak tahu. Nanti saya ulas dalam ciamah-ciamah saya yang akan datang. Malaysia pernah terlibat dengan lapangan terbang kargo, saudara-saudari. Dan penglibatan itulah yang menyebabkan kerugian beratus-ratus juta ringgit yang menyebabkan mas penerbangan Malaysia sampai sekarang miskin dan patah kaki. Dia tak pernah semak semua ni. Malaysia pernah terlibat dalam lapangan terbang kargo bukan dekat Malaysia pun dekat Jerman pun kalau di Jerman itu pun lapangan terbang cargo mampus apatah lagilah di bawah sanusi jadi sebab itu Malaysia kena berubah pengundi-pengundi kita menilai perancangan dan kita juga tahu kalau nak tanam timun pun ambil masa 3 4 bulan apatah lagi untuk menyelamatkan ekonomi negara yang kita warisi dengan hutang 1.5 trilion ini. Saya boleh bercakap begini kerana kita ada rancangan dan satu demi satu keluar. Kalau mereka ada rancangan, saya panggil Azmin Ali. Kalau Azmin Ali sebagai bekas Menteri Ekonomi daripada Perikatan Nasional, dia rasa rekod dia lebih baik daripada Kerajaan Perpaduan. Saya nak seluruh Malaysia dengar supaya dilaporkan esok beritahu saya cabar Azmin Ali berdebat dengan saya pasal ekonomi Malaysia. Kalau dia beranilah. Saya tak rasa dia berani sebab dia sentiasa kabur. Tapi insyaAllah kita tunggu. Dan saya harap dalam tempoh 2-3 minggu berkempen ini, saya akan terus bercakap tentang benda-benda yang susah nak faham ini. Perkara-perkara yang berat tapi sebab kita nak jadi negara yang cerdik setara sedari. Kita tak nak anak-anak kita, generasi kita diberi RM50, RM100 pakai baju perikatan nasional naik motor keliling kampung. Kita tak nak macam itu. Kita nak lahirkan anak-anak muda rakyat kita yang pandai menilai, pandai menghakimi kerajaan yang boleh mentadbir dengan baik kerana itulah satu-satunya jalan kita boleh memastikan kesejahteraan kepada rakyat terbanyak peti setara selagi. Jadi, insyaAllah saya yakin dan berdoa bahawa sahabat-sahabat di Sri Tanjung ini, insyaAllah tak ada masalah. InsyaAllah kita boleh kekalkan sebagai kerusi Pakatan Harapan. Tapi pastikan satu benda saja, Uncle. Uncle dah kata tak ada problem, no problem, no problem. Satu saja, Uncle. Pastikan semua kawan-kawan keluar mengundi kali ini. Boleh ke tidak? Dalam pilihan raya umum yang lepas, peratusan keluar mengundi kawan-kawan daripada China dan India rendah. 68% saja. Ini adalah yang paling rendah dalam pilihan raya sejak 2008. Jadi uncle nanti kena pastikan semua anak-anak, cucu, cicit semua keluar mengundi. Kalau mereka payah balik, Uncle boleh kahwin seorang lagi. Ha, kahwin seorang lagi, buat kenduri, ha, dia mesti balik punya uncle. Baik, jadi saya harap sampaikan kepada semua kawan-kawan kita di seluruh negara. Pastikan keluar mengundi beramai-ramai kali ini. Insya Allah kita kekalkan Negeri Sembilan di bawah pentadbiran saudara Aminuddin Harun dan Kerajaan Perpaduan. Insya Allah saya dan saudara Amin kita akan cuba buat yang terbaik terutamanya untuk menjadikan Port Dickson sebagai sebahagian daripada koridor pelancongan negara insyaallah. Dengan itu sekian ada lagi suara saya tak habis lagi. Sesi Nandri wabillahi wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Balik elok-elok esok kerja.